Ini tali pinggang lama Polis Diraja Malaysia, bakal kepala singa. Logo kepala singa mula digunakan PDRM sejak tahun 1963 sampailah tahun 1997. Sejak 1997 sampailah kini, logo PDRM diganti dengan kepala rimau. Bakalnya diperbuat daripada tembaga. Kunci penyambungan bakal antara logo dengan bulatan tulisan PDRM tu masih berfungsi dengan baik. Tali pinggangnya dibuat daripada kulit. Boleh dilarih ejas mengikut saiz pinggang. Saiz pinggang yang boleh dilarih maksimum sehingga saiz 40. Item bersejarah yang berusia puluhan tahun ini udah bertukar tuan. Ia kini milik Encik Syarim Sahad dari Pandan Utama, Kuala Lumpur. Tali pinggang PDRM logo kepala singa. Data. Moh, pergi pos. Bengkong kulit sukat akan berat tu still available. Kalau kau nak Roger, pat-pat, nyanyi, WWF lagi. If you're some man